Crenset na mano. Masan na. Ah, bueno, sí, llena. Lo mismo si la bala que va, ya. Se han arreglado llena, no hay un ratena, va. Turunin doon na mo lumaan, try pala. Hello, Makna. Apa, ano? Iyo. Lo niyo parinta ka. Iyo. Hindi na dyan yung sige mag-makoy. Ay, hindi, social yata. Hindi na suro. Nantara. Ikaw, ay, basta. Tuh. Kemana lu ni? Tony kerincing. Okey. Dengan selada ni kan betul mondi kau pun lagi. Thank you.
Lo makan terus sama lo. Oh, mau beca-beca mana nemu dah kiamat. Apa tu mak anu malak? Inilah relief yang nara. Relief pun mana? Tapi ni, ni kau dapat 50. Mana kita sudah? Ikut ni bawa jenah. Siapa kena? Dia nama galak dek. Hi, buron tapi mana kena nene lu tak tambah? Atau kamera langsung mana mau lah? Oh. Kamera mana? Kamera mana? Ikut tu sih. Eh, tanya lah mak, apa? Dia apa? Mega Mova sesi pemutretan. Ke Merana dah? Iya, ke Merana. Buruan yang naik tu. Iya, ke Merana kanan dah. Aja lah, ke... Iya. Iya, dia Leia. Leia kamu dari... Oh, dia cor aja Leia. Iya, aku... Ya, kamu tukar Leia. Dia bisa kering dulu, aku bawa dikar Leia kamu. Aku ke Leia Amana. Amano. Masalah langsung mampu nak negara kan? Bapak ni. Sabar ya. Satu, dua, tiga. Gunakan. Gunakan. Hmm. Dijepi. Ya ke situ.